Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pagi ini kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi Quran uh, tafsir ringkas insyaallah uh, bersama setiap muka surat. InsyaAllah setiap satu hari, satu muka surat Al-Quran kita akan tetapi bersama Kita akan lihat pengertian-pengertian dan juga kita akan lihat uh, serba sedikit pengajaran yang kita boleh ambil daripada setiap muka surat Al-Quran Alhamdulillah pada pagi ini uh, saya memohon maaf kerana agak kelewatan uh, sedikit beberapa minit kerana hujan yang lebat di luar sana di bandar Seri Begawan yang menyebabkan uh, terpaksa mencari satu lokasi yang terbaik uh, tetapi inilah lokasi yang terbaik untuk kita pada pagi ini uh, minta maaf kerana bersama-sama di dalam uh, kereta saja pada hari ini di, di, di tepi dataran uh, Masjid Suas, Masjid Sultan Umar Ali Saifuddin, Bandar Seri Begawan. insyaAllah hari ini kita akan bersama-sama pada muka surat 466 hari ini 19 Oktober tahun 2020 bersamaan dengan 2 hari bulan Rabiul Awal 1442 Hijrah insyaallah uh, pagi ni kita akan bersama-sama pada muka surat yang terakhir insyaallah kalau diikutkan uh, muka surat terakhir uh, muka, uh, surah az-zumar eh surah az-zumar ayat kita pada hari ini ialah ayat 68 sehingga ayat 74 jadi kita ada satu muka surat lagi yang terlebih uh, yang terbaki pada muka surat 467 iaitu ayat yang ke-75. Kita akan cuba tengok insya-Allah bersama-sama muka surat 466 pada pagi ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khafis suri wa nufikha fis-suri fasa'iqa man fis-samawati wa man fil-ardi illa man syaa Allah. Summa nufikha fihi ukhra fa idzahum qiyamun yanzurun. Sadaqallahul azim. Ayat ini sambungan sebagaimana yang kita telah baca pada muka surat sebelumnya iaitu pada uh, hari lepas uh, hari sebelum ni iaitu menceritakan tentang apa yang akan berlaku pada hari akhirat lagi sebagaimana uh, yang telah kita uh, fahami kita ketahui bahawa al-Quran ini sangat banyak menceritakan tentang apa yang akan berlaku pada hari akhirat in the future kan? jadi al-Quran ini ada menceritakan apa-apa yang telah berlaku iaitu history ha, iaitu apa? iaitu kisah Nabi-Nabi, kisah Nabi Adam kisah Nabi Nuh, kisah Nabi Hud kisah Nabi Saleh, Nabi Idris Nabi Ibrahim dan semua Nabi-Nabi diceritakan oleh Allah dan ada juga kisah-kisah yang bukan Nabi-Nabi diceritakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala seperti Al-Imran, seperti Maryam aa, seperti Uzair dan juga lain-lain lagi jadi dalam ini, dalam ayat ini Allah subhanahu wa ta'ala akan ceritakan apa yang akan berlaku iaitu apa yang akan berlaku pada hari akhirat nanti. Jadi ini semua adalah merupakan apa yang telah berlaku, apa yang akan berlaku ialah bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala nak gambarkan eh, betapa pentingnya kita mengambil pengajaran daripada apa yang telah berlaku. Kenapa? Kerana untuk menghadapi apa yang akan berlaku. Jadi wahai orang-orang yang sedang menerima dakwah, wahai orang-orang Quraisy semasa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan wahai manusia seluruhnya pada hari ini dengarlah kan apa yang telah berlaku wahai pendakwah ambillah pengajaran daripada apa yang berlaku dan wahai manusia-manusia semua ambillah pengajaran daripada apa yang telah berlaku kepada manusia-manusia dan umat-umat terdahulu supaya apa supaya kamu tidak terkena apa yang akan berlaku nanti iaitu pada hari akhirat of course kita tidak tahu kan apa yang berlaku pada hari akhirat nanti tetapi setelah Allah Ta'ala menceritakan kepada kita maka kita tahu sekarang ada syurga ada neraka ada akhirat bagaimana jadi dalam ayat ini yang akan kita baca pada pagi ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan apa iaitu wa nufikha fis Lalu ditiuplah pada sur. Sur itu... ditiup itu ialah malaikat, ertinya malaikat Israfil meniupkan pada uh, sur. Sur ni apa? Sur ni adalah uh, sur ni adalah uh, dikatakan sebagai tiupan, uh, diterjemahkan dengan trompet, diterjemahkan dengan macam-macam terjemahan eh. Tetapi wallahu alam bentuknya wallahu alam kita tak tahu tapi itu adalah sur dunia sur yang dapat digambarkan tapi sur bagaimanakah nantinya wallahu alam tetapi bunyinya itu akan menjadi penanda bukannya sur itu akan menyebabkan manusia itu mati bukan yang mematikan adalah Allah Subhanahu wa taala tetapi sur itu adalah menjadi penanda kepada bahawa semua akan dimatikan fasaiqa fasaiqa ini ada mempunyai uh, dua makna yang pertamanya makna saiqar so dalam bahasa Arab ertinya binasa eh al-halak dan yang kedua makna saiqar so ni ialah pensan eh pensan ertinya ialah uh, apa ni mati sekejap tak sedar kan ah ha, dan kemudian jadi di sini maknanya ialah makna yang kedua fa -so Ikor iaitu pensanlah man fis samawati apa-apa yang ada di langit ha, dan juga waman Fil ardi dan apa yang ada di bumi maknanya semua benda ha akan di akan dipensan kan dipensan dalam erti maknanya dimatikan sekejap tapi bukan ada makna hancur di sini ada makna ulama memberi makna hancur dekat sini hancur makna tidak ada lagi tidak ada lagi apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi termasuklah manusia dan juga jin jadi apa juga kefahaman dari segi makna so'iqa ni maka kita terima saja insyaAllah apa yang dikatakan ulama kedurunya adalah boleh dipakai dan kemudian illa man sya'allah tapi ada juga yang tak binasa apa yang tak binasa illa man sya'allah kecuali orang-orang yang dikehendaki oleh Allah dikatakan bahawa siapakah dia iaitu malaikat Israfil lah ha, kerana malaikat Israfil dia yang meniupkan bagaimana kalau dia nak pensang juga dia nak hancur juga kan ha, itu adalah menurut kebanyakan daripada ulama tafsir jadi dia kata illa man Allah, summa nufi khafihi ikhra kemudian ditiup sekali lagi ha, ditiup sekali lagi ditiup sekali lagi iaitu bitu untuk apa untuk faizahum hum qiyamun yanzurun tiba-tiba semuanya bangun yanzurun tempoh berapa lama di antara tiupan yang pertama dengan tiupan yang kedua wallahu a'lamu bisawab ada macam-macam pendapat ulama yang diberikan mengenai perkara ini kita beriman iaitu apa iaitu adanya tiupan yang pertama ada tiupan yang kedua masya-Allah jadi ke, di antara satu yang mematikan satu yang menghidupkan selepas daripada itulah baru Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan berkata kepada ha berkata kepada malaikat tu ha kau mati sekarang maka dia pun matilah kan kemudian ditiup lagi okey kemudian seterusnya wa asyraqatil ardu binuri nurir yanzurun itu artinya yang yanzurun itu maknanya yang tazirun Yantazirun ha, yang tazirun tu bukan yanzurun tu melihat bukan faizahum faizahum kiamul yanzurun bukan maknanya bangun, mereka bangun dan melihat bukan tapi yang taziruna uh, hukuman daripada Allah Subhanahuwataala menunggu menunggu keputusan menunggu peradilan ha, daripada Allah subhanahu wa ta'ala seterusnya wa ashraqatil ardu binuri rabbiha seterusnya ialah bumi dikatakan ya wa ashraq wa ashraq ni maknanya mengeluarkan cahaya di atas dunia ni ni kita melihat ialah yang mengeluarkan cahaya ialah matahari bumi tidak mengeluarkan matahari mengeluarkan cahaya apa yang orang lihat bahawa bumi itu seolah-olah seperti bercahaya kalau kita naik ke atas angkasa ialah merupakan pancaran daripada cahaya matahari, bumi sendiri tidak mengeluarkan cahayanya tetapi di hari akhirat nanti bumi yang ada adalah bumi lain, ha, sebagaimana disebutkan dalam ayat yang lain, iaitu dibinasakan semua sekali, dibinasakan matahari dibinasakan bulan dibinasakan bumi, dan kemudian didatangkan dengan bumi yang lain, jadi bumi itu mengeluarkan cahaya wa asyraqatil ardu binuri rabbihah dia datang dengan cahaya daripada Tuhannya iaitu bukanlah cahaya Tuhan tapi maksudnya Allah Ta'ala munawir Allah Ta'ala yang menyalakan samalah ayat ni uh, dengan ayat dalam surah Nur Allahu nurus samawati wal ar artinya sebagaimana yang diberikan oleh Syekh Syarawi dia kata bukanlah Allah Ta'ala itu Nur tetapi artinya maksudnya bukanlah Allah Ta'ala itu cahaya tapi maksudnya bukan cahaya dia yang, tapi maksudnya ialah Allah Ta'ala yang menyalakan men, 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 mencahayakan menawir dia kata, bukannya jadi seterusnya ialah binuri Rabbiha dengan cahaya daripada Tuhan di alkitabu lalu diletakkan iaitu dibawa datanglah kitab kitab tu apa? sini kitab tu ialah uh, hasil catatan-catatan apa yang dilakukan oleh manusia wajia bin nabiin. Itu yang kedua eh. Yang ketiga, yang ketiga ialah apa? Wajib abin nabi. Dibawa datang nabi-nabi. Kenapa nabi-nabi ini dibawa datang? Allah Taala membawa datang nabi-nabi ini adalah untuk menjadi saksi eh kepada uh, bahawa mereka telah menyampaikan. Ha, mereka telah membawa risalah itu dan menyampaikan kepada manusia. Al balagh telah berlaku. Kemudian tu seterusnya apa lagi? Wasyuhada. Nabi-nabi dan para syuhada. Kenapa? Kenapa syuhadat? Apa maksud syuhadat di sini? Syuhadat di sini ada dua pendapat ulama. Pendapat yang pertama mengatakan ialah syuhadat di sini ialah saksi-saksi. Ertinya -saksi. siapa? Iaitu saksi-saksi, iaitu pendakwah-pendakwah. Orang-orang yang menyampaikan Islam. Selepas daripada baginda Nabi SAW. Kerana, kerana apa? Nabi SAW telah wafat. Dan kemudian, bagaimana risalah yang dibawa oleh Nabi itu boleh sampai kepada seluruh manusia yang lain? iaitu melalui pendakwah-pendakwah pendakwah menyampaikan jadi pendakwah itu dinamakan sebagai syuhada ha, sebab itulah ada uh, penjelasan dalam perkara ini tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok kan satu tajuk nama dia syahadatul haq eh. kalau siapa-siapa yang belum insyaAllah boleh search dalam internet ke kan syahadatul haq memang satu tajuk yang sangat bagus untuk kita fahami iaitu apa bahawa Allah SWT menjadikan kita semua ni selepas daripada Nabi nah, Nabi menjadi saksi kepada kita kan Ha, Nabi bin al Syahidun ha, Allah dia tu Allah Taala jadikan sebagai saksi kepada kita saksi apa iaitu inilah ha, nanti bahawa kamu gini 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 kan kamu telah disampaikan wahyu ni telah disampaikan kamu telah dengar semua ni kamu telah melihat semua tapi setelah Nabi wafat siapa yang akan bekerja untuk menjadi syahid di sini syahid di sini ialah ha, yang akan menjadi syahid di sini ialah saksi di sini selepas daripada Nabi ialah kita semua umat Islam jadi sepatutnya umat Islam lah kan Menjadi syuhada ala nas Menjadi saksi kepada manusia Jadi dalam ayat ni Allah Ta'ala akan bawa datang apa Nabi-Nabi dan kemudian para saksi Pendapat yang kedua Mengatakan syuhada sini adalah orang mati syahid Jadi kenapa orang mati syahid dibawa juga Kerana mereka mati syahid ni adalah Kerana berusaha ha, Sebenarnya tidak lari daripada pandangan yang pertama itu Kerana mereka mati syahid ni Kerana berusaha untuk menyampaikan Islam Kepada seluruh manusia Jadi Uh, kerana susahnya mereka nak menyampaikan Islam sebab apa mereka ni kenapa mereka mati kerana kerja mereka adalah untuk menyampaikan Islam kemudian mereka tidak dibenarkan kemudian mereka dihalang kemudian mereka ni dibunuh jadi mereka ni mati syahid jadi orang yang mati syahid ini adalah mereka ini juga adalah merupakan pejuang-pejuang ataupun orang-orang yang nak menyebarkan Islam. Jadi mereka akan dibawa eh nabi-nabi dibawa, syuhada dibawa waqudiya bainahum bil haqi. Kemudian dihukumlah dengan kebenaran maknanya Allah Ta'ala tidak menzalimi Allah Ta'ala maha adil wahum la yuzlamun Allah Ta'ala katakan mereka ni tidak dizalimi walaupun sedikit pun walaupun sebesar zarah seterusnya ayat yang ke-70 Allah Ta'ala sebut wa wufiyat kullu nafsim ma'amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun dan wa wufiyat wufiyat ini ialah bukannya mati tapi wufiyat ini mana ditunaikan Eh, Allah Ta'ala sebutkan maknanya kan semua apa yang kita buat ni Allah Taala bayar tunai nanti kan yang baik dibalas baik yang yang buruk dibalas dengan buruk makna semua akan dibayar akan dikira eh oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun sekecil-kecil perkara eh. jadi di sini wa wufiyat dibayar ditunaikan kullu nafsim ma amilat semua jiwa ini akan dibayar akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam hukuman itu ma amilat apa yang mereka lakukan baik ke buruk ke kan kemudian wa huwa a'lam bima yaf'alun dan Allah Taala Allah Taala tahu apa yang mereka lakukan. Jadi jangan nak sembunyi eh. Ya. Kita apa pun kita buat walaupun seorang diri, walaupun tak ada orang tahu tapi Allah Subhanahu Wa Taala Allah Taala tahu kan. Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan ma'amilat satunya dan kemudian yang kedua yaf'alun. Ada perbezaan sikitlah amil dengan yaf'al. Yaf'al yaf dengan ya'mal. Ya ya'mal ni ni ulama-ulama bahasa Menyebutkan bahawa Yakmal ini mengandungi dua perkara, iaitu apa al kaulu wal faklu. Tapi bila sebut yafal faala faala tu artinya lah yafal, tetapi tidak termasuk yakul kaulu. Jadi maknanya kan Kalau Yakmal mulut dan juga anggota. Tapi kalau yafal anggota, tetapi tidak termasuk mulut. Itu hanyalah uh, nak sebutkan ialah uh, kenapa ada perbezaan di sini kan? Ha, sekali sebut yafal, kenapa sebut amilat di sini? Tapi kenapalah dengan lebih titik tu Tak tak sempatlah mungkin saya nak ceritakan pada pagi ni dalam sesi ini kan. Wasiqal lazina kafaru ila jahannam mazumara. Dan kemudian seterusnya ayat 71. iaitu Allah Taala sebut wasiqal lazin. Wasiqal -la diheret, dikepung, dielak kan. Ha, wasiqa, dia saqa ni maknanya memandu. Tapi siqa tu maknanya dipandu, diheretlah kan, dihalau kan. Ha, dihalakan Allazina kafaru Orang-orang yang kafir itu Ila jahannam Ke neraka jahannam Maknanya Bila disebut siqa tu Maknanya Mereka itu uh, di, Disebutkan ayat yang lain Disebutkan kat sini Dalam keadaan yang sangat hina lah kan Dalam keadaan mereka tidak mau Tolak Mereka tak mau pergi ke neraka tu kan Tetapi Malaikat akan push mereka Halau mereka Dengan keadaan hina dina Lalu mereka itu akan Zumara Dalam keadaan berkumpulan-kumpulan kumpulan situ maksud apa setengah ulama tafsir mengatakan kumpulan situ ialah mereka ni akan dikumpulkan mengikut setiap kesalahan mereka kalau orang tak sembahyang satu kumpulan orang tak puasa satu kumpulan orang buat maksiat ni satu kumpulan orang berzina satu kumpulan orang minum arak satu kumpulan jadi mereka ni dikumpulkan kumpulan zumara eh zumara jadi zumar tu maknanya berkelompok-kelompok berkumpulan-kumpulan mengikut kategori-kategori masing-masing kemudian hatta iza ja'uha sehingga apabila mereka sampai di sana futihat abwa buha Lalu dipin, dibukalah pintu-pintunya. Pintu apa? Iaitu pintu-pintu neraka yang tadi tu. Jadi erti di sini, maknanya dibuka di sini, Futihat Abu Abuha wa qala lahum khazanatuha. Lalu berkatalah penjaganya. Disebut di sini, khazanah itu ialah penjaganya. Bukan khazanah itu hartanya. Eh? Tapi khazanah itu penjaga neraka itu akan berkata, Alam yaktikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum. Dia akan bertanya kan. Jadi penjaga-penjaga neraka ni akan bertanya kepada orang-orang yang dibawa masuk ke dalam neraka tu kamu ni tak ada Rasul pernah datang ke ceritakan kepada kamu So, sekarang ni Quran datang kepada kita eh kita akan ceritakan kepada manusia bahawa rasul pernah datang cerita tengok ni kita baca sekarang ni eh bukan ni eh? jadi maknanya apa yang sedang kita baca ni akan berlaku nanti kan sebab itulah orang-orang kafir kena ingatkan bahawa diingatkan bahawa nanti akan berlakulah apa ni apa yang yang akan sedang kita baca pada hari ini ni iaitu apa kan mereka akan ditanya kan, oleh malaikat-malaikat malaikat apa ni malaikat-malaikat yang menjaga neraka tu alam yatikum rusulun minkum bukan ke pernah datang kepada kamu rasul daripada kalangan kamu minkum yatlu alaikum ayati rabbikum bukan hanya datang tapi mereka ini datang dan membacakan <coughs> membacakan apa yatlu alaikum ayati rabbikum ayat-ayat daripada Tuhan ayat-ayat ni sebagaimana semalam kita sebut eh iaitu apa? Yang pertama ayat ini ni ada uh, dalam bentuk ayatul kauniyah. Tanda-tanda ayat. yang ada di keliling. Allah Taala jadikan banyak benda kan. Kalau ikutnya Allah Taala jadikan kepada kita kalau sekadar untuk hidup saja cukuplah sebagaimana binatang kan. <tuh> binatang boleh hidup kan. Binatang apa? Rumah tak ada, ini tak ada, apa pun tak ada kan. Dia tak ambil manfaat pun daripada langit ke bumi ke dia tak tak tahu benda ni tak penting bagi dia. Yang penting ialah ha kalau kambing dia boleh makan rumput. Kalau lembu dia boleh makan rumput. Kalau kera dia boleh makan buah, makan pisang, itu saja kan. Dia boleh hidup tanpa rumah, tanpa apa kan. Tetapi manusia dia boleh ambil manfaat semua benda. Dia boleh tengok ni kecantikan, eh? lukisan, eh? seni yang cantik kan. Macam-macam lagi dia boleh buat. Pakaian yang berbagai-bagai, makanan yang berbagai-bagai kan. Diciptakan semua benda ni. Allah Taala buat benda ni semua kan. Untuk apa kan? Untuk manusia kan. Dan kemudian ada benda-benda yang manusia tak boleh capai tapi dia boleh tengok je kan iaitu ada bintang-bintang di langit kan dia tengok keindahan bintang keindahan pemandangan dan sebagainya manusia yang menila, manusia yang apa ni dapat menikmati benda ni tengok kan Allah Taala jadikan itu sebagai ayatun kauniyah iaitu apa-apa yang ada di bumi ini sebagai tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala kemudian lagi yang kedua apa iaitu ayat kauniyah ayat mukjizah iaitu mukjizat yang ketiga ayat yang kita baca pada hari ini iaitu Quran Quran dan juga kitab-kitab. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah eh, uh, turunkan kepada semua manusia ni, kepada manusia ni. Jadi inilah sebut malaikat-malaikat uh, uh, itu bertanya kepada mereka ni. Bukan pernah datang membaca kepada kamu benda-benda ni semua. Jadi mereka kata apa? Wa <tuh sesuatu> yunzirunakum dan beri amaran kepada kamu liqa'a rabb liqa'a yaumikum. Perjumpaan pada hari ini. Haza ini. Qalu bala. Jadi jawapan mereka apa? Bala. <tuh sesuatu> Bahkan bahkan memang betul memang betul kan walakin haqqat kalimatul azabi kafirin. ini adalah kenyataan ya, apa kan kenyataannya ialah apa dah dah mereka tak nak tak percaya sangat kafir sangat dengan azab Allah Subhanahuwataala sekarang mereka rasakan kemudian ayat 72 eh 72 Allah Subhanahuwataala berkata kila dukhulu abwa jahannam khalidin fiha dikatakan kepada mereka Masuklah kamu abwa bajahanam masuk ke dalam pintu masuk ke pintu neraka jahanam khalidi fiha kekal mereka di dalamnya kemudian fabi samat wal mutakabbirin maka seburuk-buruklah tempat tempat tinggal tempat duduk tempat diam tempat beradanya tempat kamu iaitu orang-orang yang mutakabbirin Allah Subhanahu wa taala sebut kat sini eh iaitu kerana sifat mereka yang takabur tu eh, semalam kita dah cerita sehari sebelumnya kita dah cerita tentang apa itu erti takabur jadi insya Allah kan kepada uh, sesiapa yang sedang melihat video kan sedang melihat rakaman ini sedang berada live ni insya Allah lepas daripada ni boleh uh, tengok kan uh, apa ni sesi-sesi dalam muka surat-muka surat sebelum ni 465, 464 kita ada sebutkan cerita pasal mutakabbir ni apa erti mutakabbirin eh ha, dalam dari segi bahasanya dan juga daripada perkataan asalnya dan bagaimana kan jadi Allah Subhanahu wa taala sebut sini ialah khalidina nafiah. mereka ini orang-orang yang jahat orang-orang yang mendustai Allah mereka ini akan kekal khalidina nafiah tetapi tidak disebutkan abadi eh, abadan tidak ada perkataan abadan eh? Allah Subhanahu wa taala biasanya akan menyebutkan orang-orang yang uh, musyrik ni ni orang-orang yang kafir dan sebagainya ni Allah Taala jarang menyebut abada tetapi ada ada beberapa tempat dalam Quran yang disebutkan khalidina fiha abada tetapi banyak tempat Allah Taala tidak menyebutkan abada ulama-ulama tafsir mengatakan ialah kenapa kadang-kadang disebutkan abada kenapa kadang-kadang tidak disebutkan abada bila disebutkan abada artinya kekal dalam neraka apabila tidak disebutkan artinya dia kekal tapi mungkin tidak selama-lamanya nah, jadi khalidina fiha abada kekal dalamnya selama-lamanya tapi kadang-kadang ada khalidi tapi tidak ada abadah, tidak ada Jadi, ulama tafsir mengatakan bahawa Allah Ta'ala menyebutkan sekali begini, sekali begini ialah untuk menunjukkan kepada rahmat Allah Subhanahu Taala. Iaitu apa? Allah Ta'ala masih memberi peluang kepada manusia ini. Adakah mereka ini mahu bertawabat daripada syirik mereka tu daripada kufur mereka dalam masa mereka hidup lah of course kan jadi kalau dalam masa mereka hidup mereka boleh lagi kembali seperti Abu Sufyan kan seperti Akrimah bin Abi Jahal Abu Sufyan Uh, uh, yang telah masuk Islam pada akhirnya dan Masya Allah kan menjadi seorang yang sangat baik ikrimah begitu juga Khalid bin al wali walaupun dia ni penentang Islam yang hebat kan uh, tapi dia telah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pada masa awal-awalnya adalah penentang Islam kan tetapi selepas daripada itu dia masuk Islam maka menunjukkan apa bahawa kekufuran itu boleh ditinggalkan jadi wahai orang-orang yang kafir uh, maka tinggalkanlah kekafiran kamu itu Allah Ta'ala akan masukkan kamu ke dalam syurga syurga tu khalidin Khalidina fiha abada. So, biasanya di dalam Al-Quran, kalau Khalidina tentang ahli syurga, Allah Ta'ala akan sebut Khalidina fiha abada. Sebab, bila masuk syurga, akan kekal selama-lamanya kan. Tak akan keluar-keluar lagi. Jadi, seterusnya, Allah SWT sebut kata sini, Qilad khudu abwa ab ba jahannam. Perkara yang kedua, yang ulama tafsir sebutkan sini ialah yang cantik ialah abwa ab ba jahannam. Kenapa disebutkan? Kenapa tidak dikatakan, masuklah kamu ke dalam neraka jahannam. Tapi dikatakan masuklah kamu ke dalam pintu neraka jahanam. Makna disebutkan perkataan pintu abwab. Bukan disebut kila dkhulu jahanam. Masuklah kamu kepada jahanam. Kerana uh, ulama tafsir sebut sini kan. Kerana azab uh, yang ada dalam neraka jahanam tu sampai pintu pun dah, sampai ke pintu pun dah ada dah. Kan bukannya makna termasuk masuk ke dalam buka pintu tu belum ada lagi tapi bila masuk ke dalam barulah ada. Bukan. Tapi maknanya bila buka pintu tu terus ada dah azab tu. Azab tu seolah-olahnya menunggu-nunggu tak sabar untuk memakan orang-orang yang akan masuk ke dalamnya. Bahkan di pintu mereka dah tunggu dah. Nah, jadi itu hikmah kan yang ulama-ulama tafsir mengatakan kenapa disebutkan perkataan pintu jahanam. Kemudian di sebaliknya lagi Allah Subhanahu Wa Taala sebut. Dan di sebalik daripada itu Allah Taala sebut apa? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara Allah Taala sebut juga kan iaitu orang-orang yang orang-orang yang beriman orang-orang yang beriman pun mereka ini akan berkelompok-kelompok eh dimasukkan ke dalam syurga bagaimana iaitu ulama-ulama sebutkan mereka ni zumara mereka pun berkelompok eh berkelompok dimasukkan dalam syurga dan wasiqa dan juga mereka ini dipandu tetapi dipandu dalam keadaan lemah lembut kasih sayang dan sebagainya tidak sebagaimana wasiqa kepada orang-orang kafir orang musyrik tadi tu jadi wasiqa allazi nataqaw rabbahum orang yang takut kepada Tuhan Allah Ta'ala sering sebut kan iaitu benda beriman dan takut bukan hanya beriman tapi tidak takut tapi takut Allah Ta'ala selalu sebut takut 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 maknanya perasaan tu perasaan takut kepada Allah adalah satu benda yang sangat penting kemudian jadi wasiqa allazi nataqaw rabbahum ilal jannah zumara mereka ini di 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 apa ni dipandu ke uh, syurga dalam bentuk kelompok. Kelompok ini pun begitu juga lah. Ulama tafsir kata ada kelompok mujahidin, ada kelompok pendakwah, ada kelompok orang yang sabar, ada kelompok orang yang menahan azab, menahan fitnah, menahan dan sebagainya. Semua itu dikelompok-kelompokkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bagaimana secara detailnya? Janganlah tanya kan. Ha, itu adalah Wallahu a'lamu bisawab kan. Bagaimana kalau orang tu semayang, orang tu puasa, tak kena kelompok, kelompok mana itu, tak penting lah bagi kita kan. Tetapi mereka ini nak tunjukkan di kelompok-kelompok kan oleh Allah subhanahuwataala wa hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha. Sehingga apabila mereka mendatanginya, mendatangi syurga tu, ha, jannah tu, ja'uha wa futihat abwabuha. Lalu dibuka pintunya. Kalau kita tengok ada sedikit perbezaan kan dalam neraka tadi juga disebut tapi disebut tanpa waw futihat abu abuha tapi di sini disebut ada waw wa futihat abu abuha eh, ada perkataan waw kenapa perkataan waw ni, ni di dalam bahasa Arab ada banyak perbincangan tentang perkara ini kan ada syartiyah mana ada jawab ni dan sebagainya tapi saya rasa uh, tak sempatlah kita untuk menceritakan dengan detail kenapanya waw ada kat sini kan ada lagi lah pembincang-pembincang ulama kan bahada wow benda orang Arab ini tidak boleh membilang sampai seribu kemudian tu ada lagi lah perkataan dia, sampai nombor tujuh dia yang ke-8 dia mesti ada wow dan macam-macam lagi Wallahu alam kan kita tak sempat nak, nak nak, nak, discusskan benda ini secara detail pada hari ini pada sesi ini kan insyaAllah kalau ada peluang diizinkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kita akan buat sesi ini sekali lagi dalam bentuk yang lebih detail insyaAllah kan So insya-Allah kita cuba untuk faham Quran sebaik mungkin eh. Tapi kita cuba tamatkan dulu hmm. kan insya-Allah kan muka surat muka surat Quran ni sehingga muka surat 604 insya-Allah dan kembali lagi daripada awal al-Quran insya-Allah kan. Uh, muka moga-moga Allah Taala izinkan berikan kehidupan kepada kita, beri nyawa kepada kita untuk kita mempelajari sebersikit daripada apa yang Allah Taala berikan kepada kita daripada al-Quran ini. Kemudian seterusnya ialah wasiqal ladzina taqa kemudian wa futihat abwabuha. Lalu kalau terjemahannya dan dibukakan itu saja kan tak dengan mudah kan tetapi sebenarnya mempunyai pengertian yang agak uh, agak, agak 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 berbeza eh uh, dari segi bahasa Arabnya wa futihat abu abuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum lalu khazanahnya khazanahnya artinya penjaga-penjaga syurga itu berkata apa berbeza sangat kan salamun alaikum salam ke atas kamu Tibetum Bagus kamu Masya Allah kan Kemudian Fadkhuluha khalidin Masuklah kamu ke dalamnya Wa qalul hamdulillah Allazi Sodaqona wa'dahu Jadi mereka pun berkata Orang masuk syurga pun berkata Alhamdulillah Alhamdulillah Yang telah Mana engkau telah Sodaqona wa'dahu Tuhan yang telah Membenarkan janjinya Janji apa? Iaitu janji Allah Ta'ala janji nak beri akan masuk kita ni syurga Maka Allah Ta'ala beri syurga sekarang ni Alhamdulillah kita masuk syurga. Jadi wa arathana al arda natabawwa'u min al jannati haythu nasya dan kami telah wariskan al arda natabawwa'u min al jannah. Wariskan bumi ini. Jadi banyak ada beberapa pendapat ulama di sini tapi di antaranya ialah Allah Taala apa ni telah memberikan bumi ini diwarisi oleh orang-orang yang baik kan. Sebagaimana Islam Nabi SAW kan mewariskan bumi ini kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan kemudian para sahabat Abu Bakar kepada Umar kepada Usman kepada Saidina Ali dan orang-orang yang baik. Tapi sekarang ni keadaannya kita ni dalam keadaan menurun. Dan dalam keadaan menurun maknanya di bawah orang Islam di bawah tapi kita yakin kan Allah Taala akan wa awrasan kan Allah Taala akan mewariskan lagi bumi ini kepada orang-orang yang beriman eh kepada orang beriman insyaallah kemudian natabawwa'u minal jannah kemudian kami sediakan uh, minal jannah daripada syurga hayy sunasya maka apa yang kami kehendaki fa nik amilin maka itulah sebaik-baik pahala orang-orang yang beramal ayat yang terakhir wataral malaikata hafin min haulil aushi itu muka surat 467 insyaallah kita akan sambung esok hari insyaallah kan ha, kalau hujan kita akan buatlah cara hujan insyaallah tapi kita akan meneruskan juga insyaallah usaha tafsir kita ni InsyaAllah bersama-sama kita pada setiap pagi Aku lukau lihaza wa astagfirullah Ala azim Li walakum wa billahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh Jadi minta maaf banyak-banyak sekali lagi Kerana apa? Kerana kita ni berada dalam hujan Jadi insyaAllah Itulah saja yang dapat kita pagi ni Moga-moga kita akan dapat bersama-sama lagi Di samping masjid ini insyaAllah Masjid Suwaf Masjid Sultan Umar Ali Syafuddin, Bandar Serib Gawan. Aku lukau lihaza wa astagfirullah al-azim. Li walakum wa billahi taufiq wa ridayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.